مصطفى مصطفى متبع للصفا. Qalu amanna birabbil alamin Rabbi Musa wa Harun. Kami beriman kepada Tuhan semesta alam, Tuhannya Musa dan Tuhannya Harun. Yakni berakhir antara para penyihir dengan Nabi Musa dengan berimannya para penyihir. Soalannya adalah sihir itu ada atau tidak? Sihir itu hakikat atau khayal? Kalau kita melihat di dalam Al-Quranul Karim dan juga daripada hadis Nabi Muhammad SAW menyatakan bahwasanya sihir itu adalah wujud. Ada, bukan khayal. Dan sihir itu adalah ilmu. Yang orang boleh menjadi penyihir dengan belajar. Yang belajar ilmu sihir boleh membawa kekufuran kepada orang yang belajar. Tapi dia ilmu. Rasanya di zaman kita pun sekarang orang yang tidak jadi bomoh, dia belajar ilmu sihir. Ilmu sihir sanadnya itu jin, syaitan, iblis. Itu sanadnya ilmu sihir. Orang yang belajar ilmu sihir, ianya adalah ada kerjasama dengan jin. Bukan jin yang baik, tapi jin yang nakal. Jin yang mengelirukan, jin yang menyesatkan, jin yang membahayakan. Kalau jin yang baik tidak akan mungkin mengajarkan ilmu yang memudaratkan kepada orang lain. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wattaba'u ma tatlu syayatinu ala mulki Sulaiman, wa ma kafara Sulaimanu walakinna syayatina kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra." Coba kamu ikuti apa yang telah dibacakan tentang Nabi Sulaiman. Ala mulki Sulaiman. Wattaba'u ma tatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Yakni diceritakan tentang kisah Nabi Sulaiman dengan syaitan yang ada di zaman Nabi Sulaiman. Wa ma kafara Sulaiman. Nabi Sulaiman tidak kufur, tapi syaitan yang kufur. Apa kaitan Nabi Sulaiman ini? Nabi Sulaiman punya kuasa mentadbir jin. Mentadbir syaitan. Nabi Sulaiman punya kuasa mentadbir segala-galanya. Dalam hal ini tidaklah sama orang yang ada kerjasama dengan jin dan syaitan atas tujuan-tujuan tertentu dengan Nabi Sulaiman yang mempergunakan jin dan juga syaitan. Ayat katanya ilmu sihir dan kerjasama dengan syaitan. Nabi Sulaiman ada kerjasama dengan syaitan? Nabi Sulaiman bukan kerjasama, tapi Nabi Sulaiman punya kuasa mutlak untuk menaklukkan jin dan juga syaitan. Bukan ada kepentingan daripada jin dan syaitan untuk Nabi Sulaiman. Sementara orang yang kerjasama dengan jin untuk sihir, itu ada agreement, ada kontrak antara tukang sihir dengan syaitannya, dengan jinnya. Entah jin itu mengatakan, ya aku akan tolong kamu kalau kamu bunuh fulan. Atau kalau kamu berzina dengan fulana, atau kamu buat ini, kamu buat itu. Ini ada perjanjian. Bukan jin lillahi ta'ala nak tolong kepada para penyihir. Sudahlah, ilmu itu perkara batil. Jin tidak bodoh untuk nak tolong terus ikut saja macam tu. La. Siapa manusia boleh nak gunakan jin seperti itu? Antara dua. Apa itu dalam Quran? Wa annahu kana rijalun minal insi ya'udzuuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Manusia ini dahulu banyak berlindung melalui jin, ada kerjasama dengan jin. Dahulu orang kalau pergi ke satu daerah, lalu ingin singgah dan rehat di satu wilayah, maka dia berkata, wilayahnya kosong, padang pasir ke, hutan ke. Manusia kalau singgah dalam safar, dia kata, hei penghuni kawasan ini, jangan ganggu saya nak rehat sekejap je, katanya macam tu. Jin yang ada kawasan situ, dia takut aku kah? Dahulu jin takut pada manusia. Tapi ketika manusia takut pada jin, jin baru sedar, oh ternyata aku ditakuti. Kalau begitu aku tak perlu takut kepada manusia. Fazaduhum rahaqa.
ditambah takut oleh jin. Faham dong? Fazaduhum rahaqa. Apa sebabnya? Sebab manusia yang merasa takut dengan jin. Sebab manusia bergantung dengan jin. Dengan begitu manusia ikut apa kata al-jin. Wa inna minnal mu'minuna wa minnal qasitun. Faman aslama fa'ulaika taharraw rasyada. Jin bercerita. Dikisahkan oleh Allah dalam Al-Quranul Karim. Di antara kami bangsa jin ni, al-qasitun. Ada orang-orang di antara kami yang tak betul, ada di antara kami yang betul. Seperti mana manusia pun juga. Manusia ada yang betul, ada yang tak betul. Nabi Musa betul, Fir'aun tak betul. Nabi Ibrahim betul, Namrud tak betul. Nabi Muhammad betul, Abu Lahab, Abu Jahal tak betul. Ada pandai, ada tidak. Jin pun sama seperti itu juga. Jadi kalau marah sama jin, jangan hentam semua. Jin ada yang wali min auliyaillah. Yang hadir majelis ta'lim Madrasah Nur pun mungkin ada juga. Maksudnya kalau malaikat hadir, takkan jin tak boleh hadir. Cuma kita tak nampak. Kalau nampak kita cabut lari. Faham tom? Jadi wa bainahuma hijab, dan ini rahmatnya Allah Subhanahu wa taala, dijadikan oleh Allah hijab. Jin itu berkongsi hidup dengan alam manusia. Hanya yang ada adalah hijab yang menutup mata kita ini untuk tidak berdapat melihat alam jin. Yang kalau orang nampak alam jin tak boleh selesa dalam hidup. Macam mana nampak alam jin? Okey, kita tak apa cerita jin sudah. Kita nak cerita berkenaan dengan ilmu sihir itu wujud atau tidak. Dalam Al-Quranul Karim, fayata'allamuna minhuma, min Harut dan Marut. Fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Afwan. Ayat yang pertama tadi. Wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatina kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra. Nabi Sulaiman tidak kufur dalam mentadbir jin sebab dia punya kuasa mutlak, bukan diatur oleh jin, bukan ada kerjasama dengan jin, bukan ada persyaratan dengan jin. Tidak, Nabi Sulaiman punya ilmu untuk kawal. Jin tak dapat buat apa-apa dengan Nabi Sulaiman. Tetapi syaitan yu'allimuna an-nasa as-sihra, mengajarkan kepada manusia sihir. Yang kufur bukan Sulaiman. Yang kufur itu syaitan yang mengajarkan ilmu sihir kepada manusia. Oleh sebab itu, ada perbezaan ulama. Orang belajar ilmu sihir ini kafir atau tidak. Sebab pada ayat ini mengatakan, wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatina kafaru. Syaitan yang kufur. Apa buktinya? Yu'allimuna an-nasa as-sihra. Sebab mengajarkan ilmu sihir. Oleh sebab itu bahaya sangat orang yang belajar ilmu sihir dan menggunakan sihir atau datang kepada para penyihir. Naam. Wa ma anzala 'alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idznillah. Fayata'allamuna minhuma ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Allah turunkan Harut dan Marut untuk mengajarkan kepada manusia ilmu sihir. Tujuannya bukan supaya manusia belajar, supaya manusia tahu bahayanya ilmu sihir. Maka diturunkan Harut dan Marut untuk memberitahukan bahayanya ilmu sihir. Faham dong? Kemudian fata'allamuna minhuma. Maka mereka manusia belajar daripada Harut dan Marut ilmu sihir untuk mengetahui batilnya ilmu sihir. Berarti ada ilmunya. Adakah ilmu sihir ini berkesan? Ya, ilmu sihir berkesan. Buktinya dalam Quran saya ceritakan tadi, fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Mereka belajar ilmu sihir yang kesan daripada ilmu sihir itu memisahkan satu pasangan dengan pasangan. Pasangan dan pasangan bukannya terhad kepada suami istri. Pasangan suami istri, pasangan adik-beradik, orang tua dengan anak, jiran dengan jiran, kawan dengan kawan. Yang ada
hubungan rapat dalam keadaan baik hubungan itu dengan dasar iman dan takwa, inilah tempat untuk syaitan mengganggu melalui ilmu sihir. Cucuk sana, cucuk sini supaya bergaduh. Faham tom? Dan di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala kan saharu a'yunan nasi wastarhabuhum. Mereka menyihir mata manusia. Kalau tak berkesan, kalau ini khayal, kenapa Allah katakan menyihir mata manusia? Berarti terkesan mata manusia dengan sihir tadi. Berarti ada wujudnya ilmu sihir dan kesannya. Wastarhabuhum, menakutkan mereka. Berarti waktu itu mereka ada perasaan takut, kesannya daripada ilmu sihir tadi. Jadi adakah ilmu sihir itu ada? Ada. Adakah kesannya? Ada juga kesannya sebagaimana ayat yang saya bahaskan tadi. Oleh sebab itu kita dianjurkan bila di rumah itu kalau masuk rumah kita baca salam dan doa membaca ayat kursi kalau masuk rumah. Berjaga-jaga daripada jin yang boleh mengganggu. Kalau ada bekas yang terbuka di rumah, ada makanan atau minuman, tutup. Kata baginda Rasulullah SAW, bekas yang tak ditutup di rumah boleh diganggu oleh syaitan atau penyakit. Tapi syaitannya dulu, entah mungkin mantra dibaca-baca, tutup bagi situ syaitan. Diminum orang itu jadi dia orang pemarah kau, dia galau kau, macam-macam. Nah, seperti mana air itu kalau dibaca ayat-ayat yang baik berkesan, mungkin dibaca dengan mantra-mantranya syaitan, boleh berkesan negatif dengan orang yang meminumnya. Faham tuh? Walihada dianjurkan kita berhati-hati. Kita dalam Quranul Karim yang turun kepada baginda Rasulullah surat Al-Falaq dan An-Nas, itu adalah azimah. Azimah itu penangkal, benteng daripada gangguan jin. Surat Al-Falaq dan surat An-Nas. Dan baginda Rasulullah SAW selalu membacakan kepada anaknya, kepada cucunya, bacaan-bacaan doa daripada terkena mata dan juga terkena gangguan jin. Sampailah turun surat Al-Falaq dan juga An-Nas, selalu dibacakan di bahagian kepala cucunya agar supaya terlindungi daripada bahaya mata atau bahaya jin. Oleh sebab itu kalau ada anak bacakan surat Al-Falaq, surat An-Nas supaya terselamat daripada terkena mata atau gangguan-gangguan yang lainnya. Nah, fa waqa'al haqqu wa batala ma kanu ya'malun. Nah.